Kita percaya senjata yang diguna yang inilah. Sebabnya kita boleh tengok tu satu peluru, peluru ni tinggal satu ni tinggal kelongsong. So ini apa nama helmet yang diguna oleh B2 dan B3. So macam yang saya sebut tadi, kita percaya kita telah berjaya menyelesaikan syaratan kes ini. Namun kita dalam usaha untuk melengkapkan syaratan untuk dirujuk ke Timbalan Tengah Raya. Motosikal yang diguna untuk melarikan diri daripada hotel, daripada hotel tempat mangsa ditembak lah. Seperti air ini kita tempat di mana apa nama barang kes pistol tu dijumpai. Saya ingin memaklumkan kepada rakan-rakan media berkenaan dengan satu kes berlaku pada 3 hari bulan di salah sebuah hotel di Jalan Bukit Bintang, di mana satu orang lelaki berbangsa India berumur 49 tahun telah ditembak dalam bilik hotel. Kita telah berjaya menangkap seorang lelaki India berumur 49 tahun. Kita juga menjumpai satu mayat lelaki India berumur 49 tahun. Pukul 7 petang, pihak polis telah berjaya menangkap dua lagi lelaki warga negara Malaysia, satu berbangsa India, satu lagi Melayu. Kita telah berjaya menjumpai dan merampas dua pucuk pistol, satu jenis .38 dan satu lagi jenis semi-auto Barita. Kita percaya, pihak polis Kuala Lumpur percaya yang kita telah berjaya menyelesaikan kes ini, dan sekarang ini kita menjalankan siasatan untuk melengkapkan siasatan di bawah Seksyen 302 Kanun Kesihatan, dan kita harap yang kita dapat merujuk siasatan ini kepada DPP untuk mendapat arahan tuduhan nanti lah. Mangsa yang terlibat dalam kes ini yang menjadi mangsa tembak tu, dapati yang dia ni ada lebih kurang 13 rekod lampau lah, yang mana dia terlibat dalam siasatan-siasatan polis lah. Majoritinya melibatkan kes dadah, namun ada juga kes 302 dan colik lah. B1 ada 7 rekod lampau, juga melibatkan kesalahan-kesalahan dadah. Okay.